Welcome back to So I can learn how to love. Selamat pagi semua. Pagi gini. Alah, ini kena pergi sekolah lah. Tak apalah, tidur lah. Lama dah bangun. Buat-buat tidur, dah bangun lah lama. Kawan-kawan aku ni dah bangun pula. Buat-buat tidur. Hai, good morning alamak. Diorang perasan lah aku bangun. Okay guys, jom guys, kita pergi sekolah guys. Let's go guys, jom. Jap, nak mandi jap, korang jangan kita mandi sekali pula. Walaupun korang roommate dah pergi mandi tempat lain. Mandi jap. Hebat yang mandi pakai baju. Malas nak buka baju. Sejuknya air pagi-pagi ni. Sejuknya lah air pagi-pagi ni. Sabun-sabun sikit badan. Okay, dah bersih dah. Okay, sekarang ni kita kena pergi sekolah. Tengok dulu assignment dah siap ke belum. Apa kamera aku ni? Dah siap lah kerja. Okay lah, kita dah siap. Bawa sikit duit untuk beli bekal makanan nanti. Okay, banyak duit aku. Aku kaya. Kaya. Bolehlah belanja dua makan nanti. Korang dah siap ke? Jom guys, kita pergi rumah. Ya, Alia letak beg semalam kat sini. Okay, ni beg dia. Okay, korang jom. Putri dah bangun dah. Siapa lelaki pula datang rumah ni? Lelaki sampai sekarang nak ngorek je kerja. Tak apalah. Putri, masak apa tu? Masak lamb chop. Jangan lupa share Putri. Putri, thank you Putri. Lamb chop dia masak kan? Baik Putri ni. Makan sikit lah. Sedap Putri. Putri, sedap mantap Putri. Putri, jangan masak banyak-banyak Putri. Saya diet Putri. Nanti gemuk macam mana Putri. Aduh Putri ni. Takpelah. Sedap je makan ni. Pandai lah Putri ni masak. Tak sangka pula. Syaza. Mana awak Syaza? Syaza? Syaza. Putri, kita ada rumah baru kan. Syaza, jom Syaza kita makan. Aduh, siapa pula datang rumah ni? Are you Malaysia ni? Sekejap, kita so guys, kita lock dulu rumah. Kita tekan dulu. Apalah orang ni, sibuk je datang rumah kita. Apa kan, jom kan kita makan. Sama makan, Syaza, hai. Saya Alia, awak baru join roommate kita orang eh. Hai. Putri Syaza. Dah lah, jom kita pergi sekolah guys. Jom, kita makan. Kita dah habis makan dah. Jom guys, kita pergi sekolah. Jom. Putri, kalau korang naik basikal, naik je lah basikal GTR awak tu. Syaza, jom. Awak ikut saya naik kereta, jom. Jom. Syaza, jom. Okay, dah keluar comeback lah. Okay, jom Syaza. Putri nak naik basikal ni. Takpe. Jom. Sekejap kita buka dulu generasi ni. Kita nak pergi sekolah. Jom. Kecil-kecil lah ada kereta. Alah, biasalah Syaza. Saya ni memang hebat. Saya anak orang kaya. Taklah main-main je. Okay, kita tutup garaj dulu. Okay, dah tutup. Bye rumah aku yang tersayang. Jom. La. Putri. Tu lah. Orang suruh naik kereta tak nak. Dah tak apa lah ni. Jom. Sedap juga suara awak Syaza. Memanglah. Suara saya sedap dari awak. Awak ni kondor rumit baru main cakap je. Tak tahu siapa aku. Jom. Sunyi je sekolah ni. Tak ada orang ke? Jom. Syaza jom. Takpelah. Mana cikgu pula ni? Mana semua orang? Ke hari ni cuti? Mungkin tak kot. Duduk je lah. Putri Syaza jom. Putri Syaza. Jom duduk. Cepat korang duduk. Kita duduk dulu. Santai-santai dulu. Penat pun dah tadi. Awak naik basikal tak penat. Alamak. Sakit kayu tu saya pun boleh buat. Duduk je. Okey. Kita main tengok dulu MacBook ni. Chat dulu. Jap. Mana pula Syaza ni? Tadi bukan dekat situ ke? Aduh, dia ni Superman ke apa? Alamak, dia ni. Aduh, pening lah. Tak apa. Tu pun Syaza. Syaza, cepat Syaza. Kurang. Cuba kau tengok dekat whiteboard tu. Cikgu kata, hari ni, 6 September, hari bulan, 6 September 2021, tak ada kelas lah. Kau cuba tengok kat papan tu. Okay, jom main kita shopping ke apa. Putri, kau tak nak shopping? Tak apa, biar kita orang pergi. Memang tak ada pun. Korang punya salah lah ni. Korang yang ajak pergi sekolah tadi, orang baru tidur sedap-sedap. Korang ni kacau betul lah. Jom main kita balik rumah ke, main game ke. No.
Alah, tak apalah putri kau tak nak, tak apalah. Syazah, jom Syazah. Korang, jom korang. Jomlah kita pergi main game ke, makan ice cream ke. Bentar-bentar tak ada, I don't like to shopping. Tak apalah. Jom korang kita pergi tempat game ke, apa ke. Jom. La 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 la. Kata ni, Syazah, apa sahaja terbabas pula ni, apa sahaja terlombat. Jom kita pergi dekat apa tu, dekat kedai. Jom. Makin elok tu. Alah, awak naik skateboard. Takpe. Jom lah kita naik motor ni. Okay, Syazah, ready lah. Kita main ni. Tiga. Cepat Syazah, masuk. Okay, tiga, dua, satu. Yeay, menang. Alah, yeay, menang. Syazah kalah. Siapa pula perompak ni? Tukar lain bersikala. Sibuk je perompak ni. Ada perompak lah. Lari. Yeay, saya menang, awak kalah. Alah, tak apa, awak boleh praktis lagi. Game race tu senang je sebenarnya. Tapi tak apa, kita boleh try. Ada kena ni, tak nak lah. Manalah putri ni? Jangan dia merajuk, sudah aku ada roommate baru ni. Tak tahulah. Ada taman. Pergi taman bosan. Syazah nak tak kita pergi grocery lah dekat dapur dah tak ada makanan sangat. Yang ada pun asyik-asyik Coca-Cola je dah tak elok untuk kesihatan. Belilah sikit keropok-keropok ke, lamb chop ke. Ambil troli dulu. Okay dah. Diorang ni memang tak suka shopping. Aku bukan nak shopping, aku nak beli barang kat dekat rumah nanti diorang yang makan. Kita beli lamb chop. Okay. Dah beli. Okay, kita ambil dulu kad ni. Okay. Kita ambil keropok. Okay, dah ambil air. Okay, kita dah ambil air. Korang sampai ya. Alamak, lambat lah korang ni. Dah shopping lah, tak apa. Korang nak bilik, saya tahu korang nak apa. Kita ambil dulu apple, ice cream ni, lamb chop ni. Okay, dah. Jom kita bayar order. Saya nak yang ni. Lepas tu saya ada ambil coklat lah. Roses pieces nak ambil duit ni. Ambil. Tak ada orang pun kat sini. Tapi kita tak elok macam ni. Syazah, jom. Awak baru nak beli Cepatlah jom lah. Saya dah beli dah makan. Janganlah bawa saya kat troli. Saya dah besar nanti malu YouTube ni tengok. Apalah awak ni. Apa, jom. Keluarkan basikal sekejap. Okay. Syazah, awak naik basikal awak. Jom awak, kita pergi sama-sama awak. Jom. Cepat. Saya coklat ni bawa untuk putri ni. Sebab dia memang suka coklat resipi ni. Awak naik basikal awak. Okay. Dah jom. Naik basikal dulu. Kita masuk pergi rumah balik. Putri tu mesti tengah masak tu. Kerja dia masak je. Tak suka shopping macam aku ni. Siapa pula tengah-tengah jalan ni? Aduh, pelik-pelik lah. Sini. Dia. Okay dah. Masuk dulu. Siapa? Putri. Masak lagi ke? Masak je ni. Kita lock dulu rumah. Tak tahulah nak buat apa. Korang nak tak kita mandi hot tub ke dekat belakang? Bosan lah. Nantilah putri awak ni jagalah weight sikit. Nanti gemuk kan susah. Jom lah. Tengok dulu. Ada tempat bakar-bakar. Tak nak lah. Macam bosan je lah. Takpelah, jom lah kita makan putri punya masakan. Burger dengan air Coca-Cola dengan fries lagi. Thank you putri, kau ni masak memang terbaik ya putri. Syazah tu tak tahulah dia pergi mana. Mungkin dia sesat kot, tak tahulah dia pergi mana. Tapi kita makan dulu. Sedapnya lah putri masak ni. Pandai putri kau masak. Jangan bawa kat bilik nanti yang lipas. Korang yang takut juga. Alamak korang ni, aku gede beat korang kan. Tak apalah, cepat makan. Makan dulu. Okay dah guys. Okay guys, jomlah guys. Kita naik atas guys. Jom. Okay lah, nak siap sikit assignment ni. Ada tak assignment cikgu bagi ni? Tak ada assignment hari ni? Tak ada assignment ni? Ke komputer ni rosak? Krok. Okay pun. Ada kucing. Ya Allah, comel je kucing ni. Aku dah tak boleh stop dah tengok. Tengok lagi. Tengok dorang lah kat bawah. Mereka buat apa lah dekat bawah? Usah sangat lah duduk rumah ni. Ya Allah Syazah, okey ke tak Syazah? Kenapa jatuh pula tu? Syazah. Apa salah ni Syazah? Awak ni ada je lah. Syazah ni. Pening lah Syazah ni. Dah jom. Korang nak tak kita lawan game Free Fire? Ada gambar kucing. Tak yalah, nantilah guys.
Oh, saya dah luar buat komen untuk job. Alah, tak apa. Saya dah gaya dah. Mak ayah saya gaya. Ha, apa, tak apa. Ha. Okey, Puteri. Jom, Puteri. Oh, Puteri tengah main Mobile Legend eh. Okay, jom lah kita lawan. Tengok siapa menang. Jom lah. Oh, jom lah lawan. Korang bosan lah time bersih PKP ni. Korang, jom lah. Wih, Syaza, jom lawan eh. Main Mobile Legend ke, Free Fire ke, PUBG ke. Bosan lah. Jom lah, kita main. Oh, playing TTD3 apa tu? Call of Duty ke? Salah tu je Puteri. Jom guys, kita lawan guys. Siapa menang? Menang RM20. Confirm aku menang. Eh, kalau kau nak tahu Syazan the noob. Dia baru naik sikit. Apa? Kau cakap apa ke aku? Hei, tak ada apa-apa lah Syazan. Saya cakap awak bagus. Awak hebat dalam ML. Walaupun tak hebat. Oh, betul ke? Terima kasih. Terima kasih, Nurin. Sama. Eh, korang. Kita lawan jauh sikit lah. Bising lah korang. Ni, korang buka boleh buat sangat. Saya duduk lah. Ah, tak apa. Jom, guys. Okey, tengok-tengok anime. Ya Allah, Afsar keluar daun ni. Cepat, guys. Kuasa daun. Pum. Puteri. Afsar datang sini, Puteri. Yes. Syaza kalah. Oh, Puteri buat homework eh. Eh, apalah dia buat homework tu keluarga manjir. Ya Allah, Puteri. Kau buat homework apa ni, Puteri lah. Hai, aduh, pening lah. Syaza. Oh, Syaza. Oh, dua homework. Ya Allah, bagus lah si Syaza ni. Asyik buat homework je. Rajin. Syaza, mana awak Syaza? Oh, Syaza. Patut nak lawan ML. Tadi kalah. Jom lah kita next round. Main dia ni. Eh, Puteri. Jom lah, Puteri. Kita main bola jap. Bosan lah. Puteri, jom, Puteri. Kita cari jap bola dekat almari ni. Kita ada banyak barang kat almari ni. Jap, kita tengok. Okey, dah buka. Ada banyak benda ni. Ni untuk benda secret lah. Kalau orang datang kat rumah. Okey, ni bola. Okey, Puteri. Jom kita main, Puteri. Let's go, Puteri. Sepak bola. Sepak bola, Puteri. Come on. Sepak. Okey, guys. Sepak lu bola. Sepak bola okey. Aduh, apasalah jiran kita ni. Baby dah asyik nangis je. Bising betul lah baby dia ni. Cepat guys, jom guys kita main bola. Okay, sikit lagi nak gol. Alamak, gol lah tadi. Tak apa, sikit lagi. Puteri dah kalah, tak nak main dah. Yeah, gol. Yang kali korang kena praktis selalu. Jangan asyik tengok TikTok je. Menari TikTok. Aku ega lah, betul lah. Kalau korang asyik main TikTok je, tu ialah masalah dia. Alamak korang ni. Korang ni ada-ada je lah masalah korang. Tak apa. Dah cepat. Ada apa ni? Apa Puteri? Buat kopi eh? Sebab ngantuk sangat eh? Tak apa Puteri. Hai. Korang, jomlah korang kita layan sikit movie Korea K-drama ni. Sementara kita bosan sangat duduk rumah. Nak pergi shopping, bosan sangat. Tak apa. Minum air sikit lah. Ngantuk lah Puteri. Buat kopi ya, sedap pun kopi tu. Broke Heaven TV. Tengok ada apa ni. Puteri. Duduklah, jom duduk. Apa? Korang bosan lah korang. Nak tak kita buat apa-apa kat rumah ni. Bosan sangat lah. Tengok-tengok kat TV asyik ramai hamster je. Aku nak beli hamster pun rumah kita dah besar. Nanti kan hamster lari sana sini. Wazir je lah. Aku tak tahulah. Tapi comel juga hamster tu eh. Korang jomlah kita tidur ke apa. Korang jap. Korang ada mak saya call jap. Jap korang jap. Nak pergi luar jap tau. Jap tau korang jap tau. Hello, assalamualaikum mak. Ya mak. Mak ada booking untuk kawan-kawan semua pergi hotel dekat Itali. Korang. Mak saya ada booking guys. Mak saya ada booking, kita boleh pergi Itali. Nak tak kita pergi Itali? Ada hotel yang paling terbaik mak saya cakap. Jomlah korang, jom. Korang pergi tukar baju lah. Tak payah tidur mana ni. Kita pergi Itali cepat. Flight kita sekarang ni lagi rasanya pukul 2 ni. Sebab sekarang ni kita kena cepat. Okay ni bag, okay. Letak lu. Barang-barang selimut bantal, okay. Okay, yes Puteri. Syaza, jom. Okay, kita ambil sikit bodoh gigi. Kita ambil sikit tisu tandas. Okay, ni memang cun ni. Okay, korang cepat sikit tukar baju korang. Cepat. Tukar baju sikit. Cepat sikit guys. Okay, kita ambil sikit bantal-bantal korang. Kita ambil sikit buku. Okay mak. Ya mak, tengah packing mak. Ya sabar mak. Mak sabar mak. Ya mak sabar. Tengah packing ni. Diorang tengah packing. Flight dah nak mula. Korang cepat guys. Flight dah nak mula dah ni. Korang ni lambat pula. Mak saya cakap diorang order VIP tau. VIP untuk kita.
Jom korang, saya keluar luar cepat sikit tau. Eh, manalah diorang ni, lambat sangat lah. Korang? Oh, korang jom lah. Kita nak pergi VIP ni. Okey, semua dah ready ya. Puteri? Oh, Puteri. Puteri, jom Puteri. Kita nak pergi flight VIP ni. Dekat Itali lah. Kau pernah pergi Itali? Tak pernah kan? Ha, ni dream lah. Cepat Puteri, jom. Dah lah, tu tukar baju. Dah cantik dah tu. Dah mantap dah. Okey, Syazah. Puteri, jom kita pergi. Ha, flight kita dah nak mula dah ni. Sekejap, kita buka dulu pintu. Okey, dah buka pintu. Eh, apa salah polis datang pula ni? Kita naiklah kereta. Buka mana kereta? Lekat. Guna kereta. Empat seat lah, walaupun kita ada tiga seat je korang kita. Kereta semua empat seat je. Korang jom lah korang. Korang jom. Korang ni lambat lah. Eh, tak nak lah kita main bini. Kita main bini ni macam bosan je. Boring lah. Kita guna kereta. Kereta apa lah? Kereta coklat tu lah. Kereta coklat. Korang jom, korang jom. Jom. Syazah, Puteri, jom. Jom. Eh, apa pula lah naik kuda ni, si Sam ni. Hai, naik kuda tu dekat ladang. Bukan dekat sini, bang. Apa pula bang ni. Eh, takpelah. Jom korang. Airport tu dekat je. Jom. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Eh, Alia ni. Yang ni dah lebih ke. Syazah. Eh, tak baik lah Syazah. Eh, korang tak baik tau. Aku belanja korang semata-mata tau. Jom masuk. Okay, letak bag dulu. Okay, letak bag. Okay, letak bag. Okay, scan dulu. Okay, tak ada weapon, tak ada barang besi. Okay, tengok. Okay, Itali. On time. Sekarang guys, sekarang guys. Jom, on time guys. Syazah, Puteri, jangan buat hal lah. Cepat, jom. Korang ni selalu lambat. Jangan lupa pasport. Sebaik korang nak lupa pasport. Eh, mana Syazah? Kenapa? Diorang lupa pasport dia. Pasport dia. Alamak, korang ni salah betul lah. Cepat, korang mana? Korang, jom. Syazah, cepat Syazah. Oh, pintu orang masuk kat situ lah cepat. On time macam ni, Itali. Jom. Cepat Syazah. Jom, kita kena cepat ni Syazah. Tapi kita masuk dulu flight Puteri. Nanti Syazah masuk lah tu. Jom. Korang jom. Kita masuk. Syazah, cepatlah Syazah. Saya tak nak awak tertinggal. Tak apa, jom kita gerak. Sikit lagi nak sampai ni. Okay. Jom guys. Cepat Syazah. 3, 2, 1. Dunia. Wow, VIP gang. VIP. Okay, sini kita ada tempat captain. Okay, ni kita ada tempat captain drive. Okay, sini kita ada tempat duduk. Dan kita ada TV. Dan sini kita ada toilet dia. Dan sini kita ada tempat nak relax. Sini kita ada dapur kita sendiri. Ui, kita ambil tu benda ada makanan ni. Korang je korang. Kita makan korang. Apa guys, kita memang nak sampai sikit ni guys. Suruh harap mak dah haru lah. Kita dah nak sampai ni. Sedap juga makanan. Ada lamb chop dia bagi. Puteri jangan layan TikTok. Apalah Puteri. Alia, mak awak cakap dah sampai ke? Oh, cakap je dekat mak saya. Dah sampai. Okey dah. Mak ni WhatsApp pula. Dah sampai lah mak. Apalah mak ni. Memang risau betul dengan anak kesayangan dia ni. Makan sandwich. Buka sikit lah Broad Heaven TV ni. Ada apa eh? Janganlah cerita bosong. Cerita pantai eh. Tak nak lah tukar cerita lain lah. Hospital 911. Broke High. Cerita spy guys. Jom guys layan. Sini tak nampak. Sini mana nampak. Baring-baring lu. Lek-lek lu. Best lah. Shock lah. Cerita spy ni. Guys, saya rasa jom guys. Flight kita dah sampai dah ni. Kita dah kat Itali ni guys. Jom. Wow, kita dah sampai guys. Jom guys. Kita jom guys. Apa guys, jumpat guys. Kita dekat dunia lain ni guys. Wah, kita dah sampai dah Itali. Alhamdulillah, syukur. Wah, cantiknya langit-langit ni. Okay, korang. Sebenarnya, kalau korang nak tahu, aku tak ada bilik. Tak adalah main-main je lah. Jom guys, kita beli bilik sama-sama guys. Cepat guys. Apa tak boleh beli pula. Duit tak cukup lah masa aku. Korang nak tak kita share bilik sama-sama? Puteri, jom Puteri. Kita tidur bilik sana. Apa? Puteri dah kaya kan sekarang. Apa? Pakai airport lagi. Jom korang. Cepat korang. Cepat. Masuk dalam bilik guys. Masuk dalam bilik. Syazah janganlah lock. Syazah ni buka pintu.
Ui, cantik juga hotel dia, walaupun tak seberapa besar, tapi memang mak cakap memang betul lah. Ada TV, ada komputer, ada PC, ada tempat lepak-lepak. Tapi view dia cantik kan, kita boleh makan pizza sedap-sedap dekat Itali. Spaghetti carbonara sedap-sedap, memang mantap lah geng kan. Okay guys, ada rasa itu saja untuk video kali ni. Kalau korang enjoy, korang cuba like, share, comment, subscribe. So kita punya pelakon hari ni, kita ada Putri dan Syaza. Biasanya kita ada Putri saja, tapi Syaza nak join juga kita buat YouTube. Okay, ni adalah Putri cakap bye YouTube dan dia cakap hi. Okay Syaza, apa pendapat awak kita buat video ni? Cepat cakap hi sikit Syaza. Oh, mungkin dia cakap bye YouTube. Okay, bye guys, okay. Assalamualaikum.